Izu Islam. Ya, saya. Ya, bro. Tahniah. Terima kasih banyak-banyak. Selamat pengantin baru. Alhamdulillah. Huh, macam mana perasaan selepas bergelar suami ni? Perasaan dia selepas bergelar suami, saya rasa tak sabar nak jadi ayah pula. Sebut pasal tak sabar nak jadi ayah ni, awak ni, saya baru dapat tahu ni, awak baru berusia 23 tahun. Ha. Benar ya Arif. Benar ya Arif. Ya, benar. So macam mana, awak rasa dah bersedia dah untuk jadi seorang bapa ni dan seorang suami yang soleh? Bila saya bersedia jadi seorang suami yang hebat, amboi, suami hebat, saya juga bersedia jadi seorang ayah lah. Tapi itu kalau ada rezeki ada. Kalau tak ada rezeki, biar dulu. InsyaAllah. Sebab apa tau? Doa. Awak pun kata awak nak baby ni sebab dapat berkat, lagi dimurahkan rezeki kan. Dapat menyerikan lagi rumah tangga. Benar. Saya rasa nawa itu awak ni je pun dah cukup baik dah. Alhamdulillah. Jadi kita sama-sama doakan untuk kebahagiaan awak dan juga dulunya pengurus, sekarang dah jadi isteri. Tapi masih lagi pengurus. Masih lagi pengurus. Awak benarkan dia menjadi pengurus awak lagi? Benar. Baguslah. Jadi memang asal pengurus saya dan dia akan tetap jadi pengurus saya. Dia tetap akan jadi pengurus lah. Senanglah, bila... tak adalah masalah skandal. Apa? Kenapa? Okey, Izu, bolehlah bagi kata-kata terima kasih kepada peminat-peminat yang menyokong Izu selama ni. Okey, terima kasih kepada peminat-peminat semua. Terima kasih kerana menyokong Izu sampai ke hari ini. Dan terima kasih kerana mendoakan yang baik-baik untuk Izu. Dan teruskan menyokong Izu. Terima kasih juga kepada fans-fans, keluarga Izu, sahabat-sahabat yang datang masa majlis sejak hari majlis pernikahan hari itu. Terima kasih banyak-banyak. Alright. Sorry kalau itu tak sempat nak lepak lama gitu dengan korang sebab ramai sangat orang. Memanglah pengantin kan busy, pam-pam je lah. Okey, terima kasih banyak Izu Islam. Semoga anda berjaya dalam rumah tangga dan juga kerjaya. Kami daripada Meletup ucapkan tahniah dan doakan untuk kejayaan dan kebahagiaan awak. Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Bye-bye.